Terima kasih Tuan Di Pertua. Macam juga ingin menunjukkan kasih titah diraja yang baru-baru ini dibacakan dalam Dewan. Tuan Di Pertua, tahun 2025 bukan tahun yang biasa. Ia tahun dunia hilang arah dan ekonomi global berpecah belah. Sistem perdagangan bebas yang dibina selepas Perang Dunia Kedua sudah ditanam. Tarif jadi senjata, rantaian bekalan jadi mangsa. Perang berlarutan di Eropah Timur Tengah kekal bergolak, kos logistik naik, cuaca makin panas, emas naik, perak naik, tanda dunia tak percaya masa depan. Dalam kekecauan ini, Malaysia kelihatan tenang. Di atas kertas, kita nampak hebat. Kita dipuji sebagai safe haven dengan izin. Tapi yang dipertua, ekonomi bukan tentang kertas. Ekonomi tentang perut rakyat. Kerajaan kata pertumbuhan ekonomi hampir 55%. Pengangguran 3%, kononnya hampir guna tenaga penuh. Inflasi rendah, satu Pelaburan lebih 330 bilion diluluskan. Saya tak nafikan angka ini. Angka ini betul. Masalahnya angka ini tidak cukup. Tetapi kerana angka boleh cantik tetapi realiti rakyat tetap hodoh. Dasar banyak hasil belum tentu. Sepanjang 2025 banyak dasar diumumkan dengan kepengurusan ASEAN-nya, cukai dividen dan sebagainya. Bunyi hebat tapi tuan yang dipertua, bunyi enjin kuat tak bermakna kereta sampai ke destinasi. Soalnya mudah. Siapa yang untung? Rakyat ke pelabur? Pekerja ke pemegang saham? Jika ekonomi kita benar-benar kukuh, Kenapa pelabur asing lari? Tahun lalu saja 20 bilion ringgit saham dijual pelabur asing. Tahun sebelumnya hanya 4 bilion. Ini antara aliran keluar terbesar sejak tahun 2010. Lihat pasaran saham, KLCI naik 2%. Tapi majoriti saham turun. Saham kecil jatuh 12%. Bandingkan dengan negara jiran, Korea naik Jepun Jepun 26%, Singapura 23%. Indonesia 22%. Malaysia tercorot. Ini isyarat jelas. Pelabur tidak beli cerita kita. Tuan Pdtua, GDP itu seperti meter kelajuan kereta. Ia beritahu kita laju mana kita bergerak tapi tidak beritahu ke mana kita pergi. Ada negara GDP naik laju tapi rakyat masih susah. Tengok Guyana, tengok Sudan Selatan. GDP naik mencanak-canak tapi rakyat tetap miskin. Jadi jangan bangga dengan angka semata-mata. Antara 2019 ke 2014, 2024, minta maaf, gaji nominal sektor swasta naik 7%. Harga keseluruhan naik 9.3%. Harga makanan naik 17.4%. Apa maksudnya? Rakyat kerja lebih keras tetapi beli lebih sedikit. Kuasa beli jatuh. 2.3%. Ekonomi berkembang tapi poket rakyat mengecut. Tuan di Pertua, Malaysia hari ini stabil secara makro tapi lemah secara struktur. Kita pandai menarik pelaburan tapi gagal memastikan kekayaan itu turun ke bawah. Kita bangga dengan statistik tetapi rakyat bergelut dengan kos sara hidup. Jika kerajaan terus berpuas hati dengan angka, kita akan menang laporan. Tapi kalah kepercayaan rakyat. Dan bila rakyat hilang kepercayaan, tiada angka boleh menyelamatkan kerajaan. Ekonomi bukan untuk dipuji oleh JECOM dan sebagainya. Ia untuk dirasai oleh rakyat di bawah. Poin ini betul. Mari kita lihat data ini. Ekonomi kita nampak gah, KDNK kita naik dua kali ganda sejak tahun 2000. Kalau ikut poket, kita tiga kali ganda lebih kaya daripada Kemboja, Laos, Bangladesh. Malah kita dua kali ganda lebih poket tebal daripada Indonesia dan Vietnam. Tetapi ada satu perkara yang kita kalah teruk dengan mereka. Sambil jiran-jiran kita makin maju, anak-anak kita pula makin terbantut stunting dengan izin. Tuan Pertua, laporan daripada World Health Organization WHO tahun lepas 2025. Pada tahun 2000, kadar anak bantut kita 20%, tapi sekarang naik jadi 24% jiran-jiran kita kita anggap miskin itu semuanya berjaya turunkan kadar bantut mereka. Tapi kita satu-satunya negara yang berpusing arah. Dalam carta ni kita yang reverse. Ya, orang lain makin tinggi, anak kita makin rendah. Bukan itu saja dalam isu anak susut atau berat tak cukup pun kita antara yang terburuk di rantau ini. Poin di petua. Kalau negara lain yang sementara kekayaan negara kita ni tak apalah kadar mereka bantuk bos 10% saja. Kita boleh tahap 24%. Ini bukan soal tak ada makanan. Ini soal kualiti pemakanan dan sistem kita yang nampaknya sakit. Jadi ini saya nampak antara kenapa Kementerian Pendidikan kita mungkin salah prioriti lah ya, keutamaan. Sepatutnya ini antara perkara reform yang patutnya Menteri Pendidikan patut buat berbanding dengan nak turunkan, naikkan diagnostik dan sebagainya tadi itu. Bukankah ini yang... Menteri, Perdana Menteri Tambun janjikan nak menoktahkan kemiskinan dan sebagainya. Anak-anak kita masih lagi kelaparan di luar sana. Macam mana mereka nak belajar dalam kelas kalau mereka perut lapar? Tumbuh saran tak cukup. Ya, Ini antara masalah. Negara kaya, anak muda miskin. Tuan ini Pertua Soal lain juga berkenaan dengan keadilan pembangunan infrastruktur yang ada. Saya ambil contoh negeri saya Kelantan dan parlimen saya macam. Tahun tahun ini saja masalah air diumumkan oleh United Nations University sedang sedang menuju ke era of global water bankruptcy kebangkrapan nilai air dunia dan antara sumber yang menyumbang kepada masalah ini ialah masalah non revenue water NRW yang masih kronik membelenggu negara khususnya negara-negara di bawah SG4 dengan negara pembangkang dengan negeri pembangkang kerana apa kerana infrastruktur yang lama dan tahun lalu saya nak beritahu pada rakyat Kelantan dan rakyat macam yang saya kasihi, yang saya kasihi. Saya sebagai ahli parlimen dan negara kadang yang lain telah pun berbincang dengan kementerian, dengan SPAN. Kita dah bawa teknologi untuk dry run, untuk kita try dulu, cuba dulu nak menyelesaikan masalah NRW ini. SPAN dah bagi lampu hijau. Tapi segala macam kerana birokrasi, perkara tersebut tak dapat dibuat. Di Kelantan dan di Macang Jadi peranan kami sebagai ahli parlimen Untuk membantu kerajaan untuk Menyelesaikan masalah rakyat dah berlaku Soalnya di mana political will tambun Saya yakin ini bukan masalah Timbalan Perdana Menteri, Menteri Petra Tapi masalah tambun di MOF Kenapa walaupun tambun Umumkan pelbagai inisiatif Untuk Kelantan dan sebagainya Bab nak perturunkan Untuk diselesaikan masalah-masalah yang segera Cukup-cukup lambat Kerana birokrasi jadi itu ini betul. Saya minta kerajaan pada tahun ini, sudah-sudahlah, nak masuk tahun keempat dah sudah pun, selesaikan masalah rakyat dengan jujur dan adil. If you want our votes for Madani, you better help us resolve our issues first. Sincerely speaking, dengan izin. Ya, kalau tak, jangan haraplah sampai bila-bila kamu takkan dapat Kelantan, Kedah dan Terengganu dan Perlis, insyaAllah. Tuan ini betul. Saya nak buat juga tajuk yang berkenaan dengan isu yang panas ketika ini, iaitu Amanah wang rakyat, amanah bumi putera. Isu IJM Sunway. Soal saya mudah. Kenapa Sunway saja ditawarkan? Di mana pemain-pemain lain? Di mana competitive bidding? Di mana open market process? Adakah ini rundingan tertutup? Adakah ini rundingan siap package? Atau lebih tepat, siapa orangnya? Lebih memimbangkan bagaimana PNB tahu lebih awal. Siapa yang berunding bagi pihak PNB? Adakah PNB sendiri hadir dalam rundingan bersama Sunway? Atau PNB hanya diminta datang kemudian untuk menghalalkan? Kalau ini wang pelabur bumi putar, kalau, kalau ini dana amanah rakyat, kenapa prosesnya kabur? Di mana suruhan jaya security? SC, where are you? Is there price fixing, coercion, collusion? Bukankah ini ada berbau hostile takeover? Kenapa SC diam sampai hari ini? Jadi, Tuan Di Pertua, saya minta kerajaan ambil maklum dan jelaskan kepada rakyat apa sebenarnya yang berlaku berkenaan dengan urus niaga melibatkan Sunway IJM ini. Kemana pergi matlamat ekuiti Bumi Putra yang dilaung-laungkan oleh tambun baru-baru ini. Jadi kalau Sunway berjaya memiliki IJM. Jadi ini perkara yang perlu dipertanggungjawabkan. Macam dan juga Tuan-Ibu Tua. Macam, sikit boleh macam. Tampin, tampin, tampin masa agak mencemburui. Saya bersetuju apa okay, sikit. yang macam uh, uh, makluman tadi ke. Eh? So kepentingan Bumi putera tu harus dijaga. Tapi baru-baru ni dalam laporan The Age mengatakan EPF membeli saham AJM. Apa pandangan macam? EPF badan industri, industri dana yang dimiliki oleh semua rakyat Malaysia. Yang beliau punya mandat pelaburan yang berbeza dengan PNB. Jadi terpulanglah pada EPF untuk beli apa-apa saja pun selagi mana ia memberi keuntungan kepada hmm. pelabur. Tiada masalah. Tapi untuk PNB, mereka ada matlamat khusus. Iaitu membantu ekonomi Wim Jadi kalau penjualan saham ini tidak membantu apa yang disasarkan itu, maka kita tutuplah buku agenda Wim bawah kerajaan Madani ini. Masa sudah tamat. Gulung. Tuan ini berdua. Ringkas. Minggu tahun lepas, Pasir Mas ada mempersoalkan kenapa Ketua Pengarah SPRM boleh lanjutkan kontrak mantan ketua hakim negara tak boleh lanjutkan kontrak. Ya, sedangkan beliau masih mampu berkhidmat dan kini terbukti dilantik sebagai profesor Ikhtisah di UKM. Jadi saya minta dan mohon kerajaan Madani yang ikhlas mahukan reform tolong naikkan had umur pencen ketua hakim negara kepada 70 tahun. Ya, jadikan hakim-hakim yang berwibawa ini peluang untuk berkhidmat itu masih ada. Lihat di United Kingdom, hanya lebih 70 tahun. Dan negara-negara lain pun sama. Jadi, kenapa Tun Tengku Maimun dinafikan tahun lepas? Ya, dan baru-baru ini, saya nak tanya pada Tambun lah. Ya. Bagaimana Tambun boleh lantik Tan Sri Tari Rudin dalam GAC? Sedangkan dawaan-dawaan yang bocor berkenaan minit mesyuarat GAC baru-baru ini tidak terjawab lagi berkenaan dengan apa yang dikenakan pada Tan Sri Tari Rudin tersebut. Jadi saya mohon jawapan kerajaan kenapa Tan Sri Tari Rudin dilantik dalam GAC. Ya. Yeah? Okay. Jadi, terima kasih. Tuan Ibu Tua, terima kasih banyak. Saya harap tahun ini tahun yang baik untuk kita semua. Macang macam bunjung titah tuanku. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Macang. Saya jemput Yang Berhormat Putatan. Bismillahirrahmanirrahim.